5631 only for the Malay how Assalamualaikum. What? Waalaikumsalam. Sekarang masih promosi tak? Beli 6 percuma 1. Ya, betul. Saya boleh ke? Saya boleh ke? Ya, betul. Encik nak makan sini ke bungkus? Makan 1 bungkus 6. Boleh saya dapatkan nama encik? Nama saya Muhammad Sam. Sam. Encik Muhammad Sam. Okey. Terima kasih, Dek. Boy, datang sekejap. Dek, promosi ini bukan untuk orang Melayu saja ke? Bos, tak ada. Itu banner luar sana tak ada tulis untuk Melayu saja. Tak ada, bos. Mai tunjuk saya. Okey. You tengok ini. Siapa yang kacau ni? Alamak. Dek, macam kita satu Malaysia lah. Sekarang ada promosi ke beli 6 percuma saya? sekarang ada promosi ke beli 6 percuma satu? Saya beli 6 percuma satu. Walau muka bis. Dek. Promosi ini bukan untuk orang Melayu saja ke?